السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. أيها الأحباب, insyaAllah pada hari yang penuh barakah ini, di bulan yang penuh barakat ini, bulan Ramadan, kita masih lagi diberi peluang dan ruang untuk terus menjadi hamba Allah yang mentaati perintah Allah Ta'ala dan mengerjakan seluruhannya menjaga larangannya untuk mencapai mardatillah, ridha Allah Ta'ala. Moga-moga hasrat kita yang berdoa Allahumma balligh Ramadan tercapai sepenuhnya, nanti kata dapat mengisi Ramadan ini dengan sebaik-baik mungkin. Puasa kita, siyam kita, siyam shaimin, puasa berpuasa, puasa para anbiya dan mursalin, insya-Allah. Solat kita, solat khasyi'in yang khasyuk, dan amalan kita, qiyam kita yang sempurna sebenarnya dilakukan oleh Nabi yang sendiri dan para sahabat baginda radhiyallahu anhum dan tabi'in dan guru-guru kita, insya-Allah Ta'ala. InsyaAllah pada hari ini kita masuk kepada hikmah yang ke-25 daripada kitab As-Sakandari, kitab Al-Hikam. Berkata Ibnu Adil As-Sakandari rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bi fi'an ulumih wa mulul masyayikhi ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbik wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbik wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik. Alhamdulillah, pendek-pendek, ringkas kalimatnya, namun tetap berharga, tetap bernilai, tetap tinggi nilainya dari segi makna, penghayatan dan matlamat akhirnya, iaitu beramal dengan sempurna, amal qalbi ini, amal rohi ini. Kita tidak cukup dengan beramal dengan amal jasadi atau fizikal, tetapi mesti bersertai dengan amal qalb, hati, amal roh ini. Ini juga puasa. Puasa tidak makan, tidak minum, tidak makan perkara batal. Puasa itu puasa zahir, tapi hakikat puasa itu puasa rohi, puasa qalbi itu. Maka sebab itu lambat puasa Allah firman dalam Al-Qur'an, "Shamun li wa ana ajzi bih." Puasa itu untuk aku yang berikan pahalanya, karena dia berkaitan sangat rapat dengan qalb, hati. Kerana tidak dapat lihat. Kalau solat, kalau zakat, haji dapat dilihat dengan mata kepala. Tapi puasa itu amalan zahir dapat dilihat, namun hatinya tak dapat dilihat. Maka sebab itu Allahu a'lam bahawa dia sangat utama dalam menjaga hati ini. Sesuai dengan kata ini, tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbik wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsik. Tidak akan tertahan sebarang hajat yang engkau cari dengan Tuhanmu, iaitu Allah akan makbulkan hajatmu itu, dan tiada akan dimudahkan sebarang hajat yang engkau cari dengan dirimu. Makna mudahnya ialah hajat kita, hasrat kita, cita-cita kita mudah tercapai insya-Allah dengan berusaha, berikhtiar ke sunatullah dan berdoa, mengharap dan bertawakal kepada Allah Ta'ala. Dan tidak mudah akan dapat, atau sukar untuk dapat, jika kita berusaha, berikhtiar,
Mungkin juga ikut sunatullah, tetapi tidak mengharapkan pertolongan Ta'ala. Tidak mengharapkan bantuan Ta'ala. Tidak mengharapkan Allah yang melaksanakan, menunaikan kehendak kita itu. Maka sebab itu, sebarang pekerjaan kita tidak masih bergantung harap kepada ridha Allah, berizin Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, antum fuqara'illah, wallahu al-ghani al-hamid. Wallahu al-ghani al-hamid. Wahai manusia, ai umum, manusia seluruhnya. Antum fuqara, kamu semua ini fuqara, fakir. Seluruh manusia, mukmin atau kafir, asi atau taat. Semuanya fuqara, fakir, yang berhajat kepada Allah Ta'ala. Sangat berhajat kepada Allah Ta'ala. Wallahu al-ghaniyul hamid. Dan Allah itu Tuhan yang maha kaya, yang maha terpuji. Kita berhajat kepada Allah Ta'ala. Tidak mampu apa-apa melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah Al-Fatihah ayat 15-nya. Allah itu sifatnya ya'lu ma baina aydihim wa khalfahum wa la yuhyitu bi syai'in min 'ilmihi illa ma syaa. Allah itulah yang mengetahui apa yang ada di hadapan kamu. Dan begitulah. Dan apa yang ada di belakang mereka. Belakang kita. Sedang mereka tidak mengetahui sesuatu pun dari kandungan ilmu Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki. Maknanya tidak siapa pun yang tahu apa yang akan berlaku. Dan apa saja yang Allah sembunyikan, tidak siapa yang tahu. Pengetahuan manusia sangat terbatas. Penglihatan manusia terbatas. Negara manusia juga terbatas. Ilmu manusia sangat terbatas. Ilmu manusia ini sangat terbatas. Ma'util ma'alim illa qalila. Allah alimun khabir. Allah sami'un alim. Allah mengerti segalanya. Hatta hati kita dan hati kita ini. Dan Allah pencipta kita. Al-Khaliq. Al-Musawwir. Jadi Allah yang mencipta hamba ini, makhluk ini. Allah tahu segala apa yang ada pada makhluknya, pada penciptaannya itu. Kullan nubidu haula wa haula'i min ata'i rabbik. Fama kana ata'u rabbika mahzura. Tiap golongan dari keduanya, golongan dunia dan golongan akhirat, kami hulurkan kepada mereka dari pemberian Tuhanmu, wahai Muhammad. Dan tidaklah pemberian Tuhanmu itu tersekat daripada siapapun. Maksudnya, ya seorang pun yang terhalang dari kemurahan Allah Ta'ala. Sebab Rahman Allah Ta'ala itu terbuka untuk semua Muslim atau kafir. Orang alim atau orang jahil. Orang yang ibadah atau bukan ibadah. Orang yang fajir jahat juga ataupun orang yang baik. Orang yang tawadha atau orang yang sombong. Semuanya terbuka luas. Biar itu sebab orang kaya, orang yang kafir, orang yang penjahat, pengkhianat, orang zalim membuat rumah mewah. Memiliki rumah mewah. Bangunan-bangunan mewah. Kereta mewah. Dan seluruhnya. Dan juga orang Islam. Orang beriman. Orang kafir juga ada yang miskin, ada yang kaya. Orang beriman pun juga begitu. Allah Ta'ala dan beri. Atau sebaliknya. Pemberian sifat rahman Allah Ta'ala itu, sifat pemurah itu terbuka untuk semua manusia. Hatta pada pokok-pokok, kepada binatang seluruhnya itu sifat pemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Mata'un qalilun, summa ma'wahum jahannam, bi'sal mihad. Jangan sekali engkau, wahai Muhammad, terpedaya oleh usaha gerakan orang-orang yang kafir dalam negeri, yang bawa keuntungan-keuntungan kepada mereka. Semuanya itu hanyalah kesenangan yang sedikit. Akhirnya akan lenyap. Kemudian tempat kembali mereka neraka jahanam. Dan itulah seburuk-buruk tempat. Kita melihat orang-orang yang kafir, orang jahat,
si zalim, pembuat fitnah sebagainya, kaya raya, terbang ke sana kemari dengan jet eksekutifnya, dengan kereta mewahnya, dengan kenderaan hebatnya. Jangan terberdaya. Yang terberdaya. Semua itu qalilun. Sedikit. Tidak lama. Tidak nilai pun. Karena sebenarnya, jika mereka berterusan begitu, dan kembali Allah Ta'ala, maka tempat ma'wahum jahannam. Tempat mereka adalah jahannam. Bi'sal mihad, tempat seburuk-buruknya. Namun tidak bermaksud orang yang kaya raya itu mereka di jahannam. Jika kain itu dapat macam subhan yang halal dan digunakan untuk halal. Dan maksudnya sini mereka-mereka yang kekayaan mereka dapat benda-benda yang haram dan digunakan untuk haram. Ataupun salah satunya dapat haram guna untuk baik, tetap jahannam. Dapat yang baik guna untuk haram, tetap mereka jahannam. Yang kita mau, yang Islam mau, Allah mahu ialah mereka yang dapat sumber yang halal dan digunakan juga untuk yang halal. InsyaAllah Ta'ala dapat nikmat di dunia dan akhirat nampak syurga Allah Ta'ala. Jika sebaliknya, dapat nikmat sementara dunia dan akhirnya di neraka jahannam yang kekal. Perang Badar sebagai contoh. Yuhiqqul haqqa yubtil batil walau kal mujrimun. Supaya Allah menegakkan yang benar itu dan menghapuskan yang salah, yang kufur syirik. Sekalipun golongan kafir, musyrik, yang berdosa itu tidak menyukainya. Idza staghithun rabbakum fastajaba lakum anni umidukum bi'alfin minal malaikati murdifin. Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhanmu, kepada Allah, lalu ia memperkenankan permohonanmu. Firman-Nya, anni umidukum bi'alfin minal malaikati murdifin. Sesungguhnya aku akan membantu kamu dengan 1000 malaikat bertentera, di malaikat yang datang berturut-turut. Surah Al-Anfal ayat 89. Perang Badar itu perang pertama dalam Islam. Berlaku di bulan Ramadan, tahun 2 Hijrah. Semua orang tahu. Tentera Islam sedikit, tidak ada pengalaman. Maka Nabi SAW berusaha, berikhtiar, mengatur strategi, dan berdoa, berharap, merayu Allah Ta'ala. Dan akhirnya Allah menjanjikan bahawa Allah janjikan dengan menghadap tentera daripada para malaikat untuk membantunya. Dan Islam menang. Maknanya sini, tidak menafikan hak kita untuk berusaha, berikhtiar, mengatur strategi dan umpamanya, dan bertawakal. Telah berdoa dan ikhtiar tadi. Tidak boleh semata menyerah dengan tawakal tanpa usaha. Tidak boleh bercerah dengan hanya berdoa tanpa usaha. Dan tidak boleh hanya dengan berusaha tanpa berdoa dan bertawakal. Islam menyukai semuanya sekali. Jika kita menang tanpa berdoa, mungkin itu sombong, takabur. Kalau kita kalah, mungkin kita fras dan sebagainya. Namun bila kita berdoa kepada Ta'ala, bertawakal kepada setelah kita berikhtiar dan bertawakal, jika kita menang, tidak sombong, insyaAllah. Kita bersyukur kepada Ta'ala. Jika kalah, kita redha dengan apa yang Allah kurniakan dan tentukan, tentunya ada hikmah yang tersembunyi sebalik itu. Kalau tadi perang Badar, di perang Hunain. Laqad nasrakumullah fi mawatin katsiratin wa yawma Hunain idza a'jabatkum kasratukum falam tu'an ankum syai'a wa dhaqat 'alaykum al-ard bima rahabat summa wallaytum mudbirin. Juga semua kita masyhur kita perang Hunain, perang besar. Perang yang Islam ramai. Sebab ramai itu sebahagian daripada umat Islam ini a'jabatkum kasratukum, bahasa bangga, bahasa hebat. Kagum diri sendiri kerana ramai. Tapi sebenarnya ingat apa? Bukan ramai itu membantu kemenangan. Bukan lengkap senjata itu kemenangan. Bukan kehebatan kita itu membantu kemenangan. Bukan strategi kita yang hebat itu membantu kemenangan. Tapi dengan izin Allah Ta'ala. Dengan redanya itu lebih tinggi makamnya. Maka sebab itu sekali lagi ikhtiar, usaha, strategi tidak dinafikan, malah dituntut. Namun jangan lupa bahawa Allah yang menentukan kemenangan atau sebaliknya. Maka sebab itu, pohonlah pada Allah Ta'ala dalam segala usaha dalam setiap kita ini. Dalam perangan, dalam bentuk perang senjata, perang dalam bentuk pilihan raya, pengundian, perang dalam berbagai apa bentuk sekalipun. Dengan bentuk minda, bentuk IT sekarang ini, maka lawan musuhmu dengan senjatanya atau lebih hebat dari itu dan
Kamu punya senjata sendiri, itu doa. Doa silah mukmin. Wa ma ja'alullah illa busyra lakum. Wa tatma'inna qulubukum bih. Man nasru illa min indillah. Azizul Hakim. Allah tidak menjadikan bantuan tentera malaikat itu melainkan kerana memberi khabar gembira kepada kamu dan supaya kamu tenteram dengan bantuan itu. Dan ingatlah bahawa pertolongan yang membawa kemenangan itu hanya dari Allah yang Maha Berkuasa, yang Maha Bijaksana. Ingat. Berdoalah. Ud'uni astajib lakum. Mintalah padaku, aku akan tunai permintaanmu. Iza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Allah sangat dekat dengan kita. Mohonlah. Walau dengan bisik-bisik sekalipun, rasa hati sekalipun, jangan lupa terus berdoa dan berharap, dan mengharapkan Allah Ta'ala untuk membantu kita, menolong kita kemenangan di dunia dan kejayaan pelepasan neraka di akhirat nanti. Jangan lupa untuk berdoa, itu perintah Allah Ta'ala. Perintah Allah Ta'ala. Amman hadha allazi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman in kafirun illa fi ghurur. Bahkan siapa yang menjadi tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain Allah yang Maha Pemurah. Sebenarnya orang-orang yang kafir tidak lain hanya berada dalam keadaan terpedaya, ghurur. Jadi ingat, tentera Allah Ta'ala berupa malaikat. Tentera Allah juga berupa angin, ribut, taupan, hujan, banjir. Tentera Allah juga berupa semut. Tentera Allah berupa serangga-serangga yang berupa nyamuk dan sebagainya. Tentera Allah juga termasuk COVID-19 ini juga. Balik juga tentera Allah Ta'ala. Datang untuk menguji kita. Kehebatan kita, kalau kita rasa hebat. Kepakaran kita, kalau kita rasa pakar. Ingat, segala-galanya hebat atau pakar Allah yang kurniakan. Gunakan sebaik-baiknya. Seperti yang perintahkan. Jangan kufur. Kalau tidak, datanglah musibah dan musibah dan musibah tak mampu menghadapinya. Tapi jika sekiranya beriman Ta'ala, musibah sebagai satu rahmat. Ujian berupa rahmat untuk kita meningkatkan amal. Untuk mempercepatkan kematangan. Untuk melepas daripada Allah Ta'ala. Untuk dapat pahala syuhada. Kerana kita berjuang dan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'addu lama stata'tum min quwwah min ribadil khayl turhibuna bihi adu Allah wa aduwakum wa akhirin min dunihim la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum wa man tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum antum la tuzlamun. Soal Anfal ini memerintahkan kita bersedia, bersiap siaga, mastata'tum semampu-mampunya, sebaik-baiknya, secanggih-canggihnya, sehebat-hebatnya, strategi yang terbaik. Di antara ribadul khayl, tentera berkuda. Kalau dulu, sekarang mungkin jet. Mungkin kapal perang. Kapal kereta kebal. Dan segala bentuk yang terkini. Itu maknanya mastata'tum min quwwah itu. Bukan al-quwwah, berbagai bentuk kekuatan. Masuk fizikalnya, rohaninya, dan apa saja. Termasuk senjata canggih yang ada pada musuh. Namun, sehingga ini kita tidak mampu menghadapi kecanggihan senjata senjataan moden. Namun, lebih hebat itulah kuasa Allah yang maha canggih. Yang maha hebat dapat mengalahkan segala kecanggihan percintaan ataupun apa saja. Tapi yang paling utama adalah kekuatan rohani kita itu. Digabungkan kekuatan rohani, kekuatan fizikal dan mental, insya-Allah kita akan menang. Ditakdirkan kalah juga, maka balasan syurga Allah yang kekal abadi insya-Allah Ta'ala. Dan ada kaitan dengan infak. Ama tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum antum la tuzlamun. Apa sahaja kita nafkahkan. Sama bentuk mal, amwal, atau anfus, atau apa saja, maka semua itu akan kembali balik pada kita. Jika digunakan untuk perjuangan menegakkan agama Ta'ala ini. Sabda Nasa, al-mu'min qawiyyun khairun wa ahamdulillah min al-dha'if. Wa fi kulli khair yakhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Al-mu'min qawiyyun, orang mukmin yang kuat, ada punya kekuatan. Tentunya kekuatan fizikal, kekuatan pemikiran, dan paksinya kekuatan rohani. Khairun wa ahamdulillah min al-dha'if. Lebih disebutkan Allah pada mukmin yang dhaif. Fi kulli khair. Lihat, kekuatan ini bukan saja sekarang untuk fizikal, tapi ingat, bermunajatlah Allah Ta'ala.
Sujudlah kepada Allah, mohon pertolongan Allah Ta'ala. Ramadan Mubarak, Ramadan Karim, sedang berada dalamnya. Kesalahan yang ke-19. Nabi SAW menekuni ibadah malam khususnya dan puasa seumumnya selepas kepada 20 atau sebelah akhir. InsyaAllah kita apa hari lagi kita masuk sebelah akhir, kita menekuninya, memohon Allah Ta'ala supaya umat Islam sentiasa ke hadapan dari segi kerohaniannya, dari segi fizikalnya, mentalnya, dan jauh daripada menzalimi sama ada sama Islam atau bukan Islam, dan insan ataupun makhluk-makhluk lain. Segala hal yang kita hajati adalah dilaksanakan dengan kekuatan kita. Dan segala hal yang kita jadi tidaklah terlaksana dengan kekuatan kita, melainkan dengan kekuatan dan izin Allah SWT. Bijak, pintar dia, biasa gagal. Dia frust, dia mungkin bunuh diri. Bijak, pintar dia, biasa dapat Islam, dapat canggih. Dia bangga diri, wal'azubillah. Ingat, segalanya dari Allah Ta'ala. Kepintaran itu Allah bagi. Kelemah juga Allah Ta'ala uji. Maka redalah segala-galanya. Selagi kita berusaha ikhtiar untuk terbaik. Inilah akidah yang kita yakini. Bahawa manusia bergerak, diam, tidur, makan, minum, ibadah. Semuanya itu yang kedrat dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia terlepas daripada iradah dan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kekuatan yang dimiliki manusia itu adalah dari Allah. Secara langsung. Gambarannya seperti nyala lampu yang perlu pada aliran elektrik. Pastinya gitu. Mental semata-mata. Walau secanggih manapun, mental begini katakan, tapi tidak ada tanah elektrik, tidak akan sampai kepada cahaya. Cahaya tak akan sampai. Maka nur Allah kita perlukan. Cahaya Allah kita perlukan. Dan cahaya Allah tidak akan masuk jiwa kotor. Maka bersihkan hati kita dari segala sifat syirik. Sebab kotor, sebab mazmumah, sombong, takabur, ego, kedekut, bakhil, sebagainya itu jauhkan. Isi dengan sifat mahmudah. Syukur, reda, sabar, pemurah dan sebagainya. Inilah akidah yang kita yakini manusia bergerak diam seperti itu karena Allah Ta'ala. Kalau sekat kita boleh gerak, kita tak akan boleh bergerak. Sekarang kesimpulannya ringkas. Hikmah ini adalah sebahagian adab. Ada apa? Ada beramal. Kita bekerja kerana Allah. Kita amal bin niyah. Niat di mana? Di hati. Taqwa hahuna juga. Kalau kita konteks dalam solat, misalnya dalam ibadah saum puasa ini, matlamat ditingginya taqwa. Ta'alakum tattaqun. Taqwa di mana? Hahuna di sini. Taqwa. Menjaga ini. Yang putus Allah Ta'ala. Hamdulillah dan hamdulillah nas. Dalam konteks dalam bulan Ramadan, kita ada ibadah sosial dipanggil. Kita sudah baik ibadah kita sebab puasa. Menjaga makan, minum dan bukan dilarang itu jaga betul. Memang sempurna. Alhamdulillah. Dan bagaimana kita ibadah sosial kita dan masyarakat. Alhamdulillah. Jangan lupa. Fuqara wal masakin. Orang berhajat. Terutama keluarga kita sendiri. Kita bermegah-megah dengan kenderaan kita hebat. Dengan rumah yang hebat. Dengan segala-galanya kebesaran. Lupa jiran kita yang miskin. Hatta keluarga kita sendiri yang miskin. Maka bantulah mereka. Itu konteks saum puasa itu dengan nas, dengan manusia. Alhamdulillah nas. Bukan sekadar untuk diri kita, membina diri kita dengan puasa yang saimun, saiman, namun lupa pada tanggungjawab masyarakatan. Lupa tanggungjawab sosial. Maka ini tidak sempurna. Maka sebab itu sempurnakan dengan kesempurnaan dalam soal diri dan soal jamaah dan soal sosial masyarakat umum. Keyakinan ini harus ada dalam tiap individu Muslim dan masyarakat Muslim agar meraih sukses dan hakiki dunia akhirat. Ya, berdoa dunia hasanah, akhirat hasanah. Apa artinya hasanah dunia yang sementara? Dia kaya raya, umur 200 tahun. Hanya dapat mampu bersenang dengan kekayaan mungkin umur 60, 70. Lepas itu, sekaya manapun, makan pun tidak mampu. Tak lalu lagi. Nak berjalan musafir, nak manapun, tidak ada selera lagi. Apa tidak selera lagi? Umur 100 tahun. Dipanjangkan umur sampai 200 tahun, tidak faedah apa lagi dah.
Wallah kosong ta'ala boleh beri kesihatan sempurna insya-Allah taala. Namun lazimnya dan Nabi sebut sendiri bahawa amar ummati baina sitti wa sab'in. Umur umatku antara 60 70. Umur yang masih cergas dan sihat. Walaupun sihat umur 80 tapi tidak akan sama lah dengan yang muda. Tanpa menafikan yang muda juga sakit, tapi nazar bahawa lazimnya, adatnya bahawa kenikmatan itu masa muda. Syabab. Sebab itu ada kata Arab, lata syabab yang udah Yaman. Mudah-mudahan syababku mudah kembali satu hari. Tak berlaku. Ditamanna tidak akan berlaku. Nikmat mudah. Syababaka qabla haramik. Maka sebab itu segalanya serah pada Allah SWT. Keyakinan ini haruslah ada dalam setiap individu Muslim dan masyarakat agar meraih kesehatan dia. Apabila berhajat suatu, maka tuntutlah hajat itu dengan minta pertolongan Allah Ta'ala. InsyaAllah dimulakan. Nabi Ayub AS mengadu ya Allah, aku sakit. Aku diuji dengan kesakitan. Dia merayu. Fastajabna lahu, Allah lepaskan dia. Nabi Yunus AS berada dalam lautan. Dia mengkelam dalam ikan. La ilaha anta subhanaka inni minadh dhalimin. Allah makbulkan doanya. Selamatkan dia daripada itu. Dan juga nabi-nabi lain yang diuji. Mereka menyerah di Allah Ta'ala. Mengadu Allah Ta'ala. Juga kita. Nabi Nuh AS mereka 1000 tahun berdakwah. Nabi akan serah kepada Allah Ta'ala. Usaha, ikhtiar, berbagai strategi. Laila manahara, surah jahra. Belum berjaya. Dan tidak berjaya juga. Di zahirnya. Namun dia berjaya mempertahankan dirinya. Semangatnya, rohnya untuk berjuang. Hingga hampir 1000 tahun bahawa dia berdoa supaya Allah bantu. Supaya mereka-mereka yang kufur itu dihapuskan. Siapa yang menuntut hajat tanpa bergantung pada Allah Ta'ala, sia-sia. Dia buat sesuatu, dia berjaya. Cemerlang. Tapi dia tidak beriman, tidak bertakwa, maka kerja dia hanya sementara. Itu belum tentu dia tenang. Kaya raya tapi tidak tenang kerana mencuri. Kerana meriswah. Kerana riba. Kerana khianat. Kerana zalim. Orang yang dia hanya miskin, kelihatannya miskin, susah, namun dia senang. Kerana dia yakin bahawa itu Allah redha. Kerana hasil pendapatan dia, makan minum dia, pakaian dia, tempat tinggalnya, kerana semua yang halal. Moga-moga ada manfaatnya untuk kita semua dalam perbincangan hikmah yang ke-20 ini. Dan peringatan juga pada setiap hikmah ini ada kaitan. Dan sebelum dan selepasnya. Seperti berkait daripada 1 sehingga dekat 200. Maka sebab itu tidak cukup mengenai satu hikmah, tapi dikait dengan hikmah-hikmah yang sebelumnya atau akan datang nanti insya-Allah sebahnya. Moga Allah beri kekuatan kita untuk berpuasa dan puasa yang sempurna, puasa as-saimin, puasa as-saimat, puasa as-saimun, puasa para anbiya dan mursalin. Dan Allah pertemukan kita dan rezeki dalam malam qadar yang diharap-harapkan, yang diimpi-impikan, yang dicari-cari oleh semua orang. Khususnya ditunjuk contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.